4月11日，马来西亚固体废料管理机构高层官员一行25人参访慈济马六甲进思堂，对慈济推动环保的努力有更进一步的肯定。Saya amat bangga dengan apa yang Suci telah laksanakan ya, dengan terutamanya dari segi misi pelindungan alam sekitar. Misi dan message ingin dilaksanakan oleh pihak agensi kerajaan melalui SDBCorp juga saya lihat sama seiring dengan apa yang pihak Suci juga telah laksanakan. So, tahniah pada anda semua. You are moving forward. NGO ini adalah social enterprise, adalah badan yang tiada ada kepentingan. Jadi dia boleh menggerakkan masyarakat. Dan Suci adalah salah satu daripada dia. Dan insyaAllah kalau diizinkan dan kalau Suci berminat untuk bekerjasama dengan kita secara rasmi, saya mengalu-alukan. Yang sangat kuat. 走入环保站，实地了解志工做资源分类，更期许未来全国人民携手合作，共同打造更干净的环境。大爱新闻吕佳佳、黄福源，马来西亚马六甲报道。